Sahabat-sahabatku khazanah Islam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi kita bertemu Alhamdulillah pada tahun baru 2022 pada episod yang 65 Kuliah Kesihatan Khazanah Islam. Kali ini adalah manfaat rempah herba. Manfaat rempah herba dapur untuk kesihatan kita. Ketahuilah bahawa herba-herba remedies healing yang dikatakan with home remedies, maknanya syifa ataupun penawar-penawar yang boleh didapat di rumah kita ataupun di dapur kita. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, soalan yang pertama, what does eating healthy matter? Mengapa gaya pemakanan sihat itu menjadi satu permasalahan? Sebelum kita masuk lebih dalam tentang gaya hidup sihat ataupun pemakanan sihat, yang bermakna adalah penting untuk dijelaskan perkara-perkara yang perlu diambil perhatian tentang masalah gaya pemakanan sihat. Pertama, makanan. Dikatakan food is what fuels you and delivers the calories and nutrients tadi. Pertama, makanan adalah sesuatu yang menyemarakkan kepada anda dan menghantar dan menyebabkan punca kaloris dan nutrisi. Maka badan anda memerlukan untuk sentiasa berfungsi. Maka itu kita tanya, adakah diet anda bertambah? Sekiranya diet itu bertambah, menambahkan kaloris sama ada 1 ataupun lebih, maka kesihatan anda boleh mengalami sesuatu masalah. Melainkan dikatakan likewise, if you eat too many calories, you may experience weight gain. Sekiranya anda makan makanan yang banyak kaloris, anda akan mengalami kenaikan berat badan. People with obesity have significantly increased risk of illness like type 2 diabetes. Manusia yang mempunyai tubuh badan yang berat ataupun gemuk mempunyai potensi meningkatkan risiko penyakit seperti type 2 diabetes. Dan begitu juga obstructive sleep and heart, liver, kidney disease, mengalami masalah tidur. Begitu juga hati, jantung. Dan begitu juga masalah penyakit buah pinggang ataupun buah pinggang yang tidak berfungsi. Sahabat-sahabat khazanah Islam, tambahan lagi, kualiti diet anda akan mengakibatkan risiko penyakit dan begitu juga longevity ataupun usia yang panjang dan mengalami masalah kesihatan mental. Khabar gembira yang disampaikan oleh Nabi SAW bagi sesiapa sahaja yang mengalami penyakit ataupun penyakit berisiko. Nabi SAW bersabda, qal, ma anzalallahu da'an illa anzalalahu shifa. Allah tidak menurunkan penyakit, melainkan dia, Rabbul Alamin, juga menurunkan untuk penyakit itu penawar. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim dalam kitab Tib. Khabar gembira yang boleh kita ambil dalam hadis ini, terdapat petunjuk bahawa harus berikhtiar dalam setiap ilmu perubatan dan keterampilan untuk mencari orang yang lebih mahir ataupun doktor yang lebih pakar. Hadis ini memberi 2 syarat.
Yang pertama, bagi para tabib ataupun doktor-doktor supaya sentiasa berikhtiar kerana setiap penyakit pasti ada ubatnya. Yang kedua, bagi pesakit-pesakit supaya tidak putus asa, harus berobat dan mengharapkan penawar dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kata-kata yang begitu masyhur daripada seorang doktor Arab yang bernama Harith ibn Kaladah dalam kitab Musnadnya Imam Ahmad dan Tirmizi mengatakan diet is the top medicine, bahawa berdiet, berpantang itu adalah penghulu segala obat tadi. Dan perut itu adalah rumah segala macam penyakit. Jadi terdapat maksud hadis Nabi SAW bersabda, tidak ada ruang yang diisi oleh anak Adam yang lebih buruk daripada perutnya. Maka itu hendaklah kita senantiasa makan yang sederhana. Yakni cukuplah bagi anak Adam itu beberapa suapan untuk meluruskan tulang punggungnya. Jika tak cukup, tambah lagi sikit. Dan pastikan 1/3 perutnya diisi dengan makanan, 1/3 diisi untuk minuman, dan 1/3 untuk bernafas. Jadi itulah, sahabat-sahabatku khazanah Islam, ketahuilah, adakah makanan yang anda makan setiap hari boleh membantu keadaan kesihatan anda atau memberi rangsangan ataupun vitality. Maka dari itu berdiet pada dasarnya adalah pemakanan yang seimbang, yang mana kita bijak mengukur dan mencaturnya. Adakah anda bangun pagi setiap hari dapat merasakan kesegaran tenaga baru ataupun vitality dan merangsang? Jika tidak, apakah perubahan diet anda yang anda bersedia untuk meningkatkan ataupun merubah? Sebagaimana dikatakan dalam sebuah hadis, sebuah kitab, Herbs for Long Lasting Health, How to Make and Use Herbal Remedies for Lifelong Vitality, Rosemary Glaxter 2014, yang mengatakan bahawa tidak boleh tidak tambahan dengan budaya hidup Nabi SAW, diet. Kita memerlukan diet, makanan yang seimbang, yang dicatur. Kita perlu menghirup udara yang segar. Kita perlu mengamalkan riadah badaniyah atau bersenaman. Kita perlu mempunyai rehat yang cukup. Tak semestinya 8 jam, 10 jam, tetapi 6 jam yang cukup sudah memadai. Kita perlu mengamalkan ibadah badaniyah. Yang ketujuh, amalkanlah budaya puasa sunnah. InsyaAllah kamu akan sihat. Dan tambahan lagi, syifa adalah tilawatul Quran. Wa nunazzilu minal Quran, firman Allah, ma huwa syifa'un wa rahmatul lil mu'minin. Dan kami turunkan Al-Quran itu apa-apa yang dapat memberi syifa, penawar, dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Maka kita akan bincangkan 7 herbal remedies healing with home remedies yang boleh didapat di rumah anda, dapur anda, yakni rempah rimpang yang terdapat di dapur anda untuk kesihatan. Manfaat rempah herba untuk kesihatan di alam Melayu Raya tidak asing lagi bagi kita, yang dikenal dengan berbagai jenis rempah ratus yang kaya cita rasanya. Herba rempah ratus ini di alam Melayu biasanya digunakan untuk obat-obatan dan penyedap rasa makanan masakan kita, ataupun dipanggil herba bumbu dapur. Sahabat-sahabatku khazanah Islam tidak hanya membuat rasa makanan. Herba-herba tidak hanya membuat rasa makanan bertambah enak dan sedap. Tambahan lagi, herba yang diciptakan oleh Allah. Allah taburkan di atas muka bumi yang memiliki kandungan yang bermanfaat untuk kesihatan kita dan penawar bagi segala macam penyakit.
Ketahuilah bahawa tanaman herba ini juga cenderung lebih aman untuk diamalkan setiap hari kerana ia adalah natural, tabi'i. Kerana terbuat daripada bahan-bahan alami asli, murni dan tumbuh-tumbuhan alam yang baik untuk tubuh kita sesuai dengan belas kasihan Allah, di mana Allah Subhanahu wa taala taburkan di atas permukaan bumi. Namun dari sekian banyak jenis rempah ratus yang ada, pasti membuat kita menjadi bingung. Mana tanaman herba yang paling baik untuk kesihatan tubuh badan kita, insya-Allah, supaya boleh mendapatkan manfaat dengan lebih optimal. Ayo, mari sama-sama kita mengkaji 7 manfaat rempah herba untuk kesihatan anda. Ayo, sila ikuti episod ini sehingga akhir. Yang pertama, tidak asing bagi kita, bumbu masakan dapur adalah kencur yang mempunyai nama Latin ataupun nama botanik Kaempferia galang. Kencur ini sebagaimana kita lihat seolah-olah dia macam halia ataupun kunyit hidup. Dia seolah-olah serupa tapi tidak sama. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, kencur yang punya nama Latin Kaempferia galanga ternyata masih satu keluarga dengan jahe ataupun halia ataupun zingiberacea, atau dalam bahasa Arab dipanggil zanjabil. Jadi tidak heran jika banyak orang sering keliru untuk membezakan kencur dan jahe ataupun halia maupun lengkuas kerana bentuknya hampir mirip tapi tidak sama. Padahal nyata kencur boleh membawa manfaat yang berbeza daripada jahe ataupun halia untuk kesihatan tubuh badan anda. Mari ikuti terus manfaat kencur untuk kesihatan tubuh badan anda, yang mana ia membezakan antara kencur dengan jahe ataupun halia. Kencur adalah salah satu jenis bumbu dapur, herba dapur yang memiliki aroma khas, yang segar dan enak. Selain digunakan sebagai penambahan cita rasa dalam masakan kita, manfaat kencur juga sudah lama dikenal ratusan tahun di tanah Melayu Raya sebagai ubat alami ataupun rimpang-rimpang. Tanaman yang berasal dari Asia ini masuk ke dalam keluarga suku jahe ataupun halia ataupun dipanggil zanjabil. Zanjabil. Seterusnya, tanaman kencur banyak tumbuh di wilayah beriklim tropika ataupun subtropika, sama ada di India, di Indonesia, Bangladesh, Thailand dan Malaysia. Spesies Zanjaberia tidak hanya berisikan tanaman kencur sahaja, tapi juga meliputi jahe ataupun halia, kunyit serta lengkuas. Ya, sahabat-sahabatku khazanah Islam, dengan kata lain kencur sebenarnya masih satu keluarga dengan halia, lengkuas ataupun kunyit. Mari kita lihat perbezaan antara kunyit dengan kencur. Cuba kita lihat mana satu kunyit dan mana satu kencur, kiri ataupun kanan. Ini adalah kunyit hidup dan ini adalah kencur. Dia lebih kecil dan dia lebih kurus sedikit, dan dia seperti jari jemari kita. Cuma kalau kita lihat, kencur mempunyai gelembung di tengah-tengahnya. Membezakan kencur dengan halia, namun kerana jenis bumbu dapur tidak hanya satu, kadang-kadang membuat orang kebingungan dalam membezakan beragam jenisnya. Perbezaan antara kencur, halia, kunyit dan sebaliknya. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, bagi anda yang sudah faham benar dengan berbagai jenis bumbu dapur
tentu tidak asing lagi dengan kencur. Namun kerana jenis bumbu dapur ini tidak hanya satu, kadang-kala membuat orang kebingungan dalam membezakannya. Mungkin anda termasuk salah satu orang yang kerap sukar membezakan kencur dan berbagai bumbu dapur seperti kunyit ataupun halia. Misalnya, padahal masing-masing bumbu dapur ini tersebut memiliki bentuk, rupa dan ciri yang khas tersendiri. Bahkan manfaat kencur dan bahan masakan lainnya pun tidak sama. Berikut adalah berbagai perbezaan antara kencur, halia serta kunyit yang seharusnya anda memahaminya. Apakah di antara manfaat kencur? Dengan izin Allah, ia boleh membantu mencegah penyakit barah. Kandungan etil p-methoxycinnamate pada kencur ternyata tidak hanya boleh diolah sebagai bahan bumbu masakan sahaja, tapi juga ia sebagai bahan anti kanker ataupun anti barah. Kandungan tersebut bekerja dengan cara menghambat proliferasi dari sel karsinom ataupun hati hepatoselular. Manfaat lainnya dari kandungan etil methoxycinnamate dan etil cinnamate pada kencur iaitu boleh memberi efek penenang, bagi orang yang membuat jus kencur tadi. Selanjutnya, ekstrak yang dikeluarkan kandungan metanol dalam kencur terbilang efektifnya kesannya sebagai penangkal bakteria, penyebab penyakit sistem saraf pusat yang diakibatkan bakteria granulomatous ataupun amniotic encephalitis. Bakteria lainnya seperti amoebic keratitis iaitu penyebab infeksi pada kornea mata serta cacing parasit. Penyebab penyakit toxocataresis yang juga boleh diatasi dengan mengamalkan ekstrak metanol dari tanaman kencur ini, insya Allah, asalkan aturan makanannya adalah betul. Kencur juga dapat bantu mengobat batuk-batuk hingga meredakan stres. Manfaat rempah-rempah yang boleh kamu rasakan selanjutnya datang dari kencur, atau mungkin banyak yang mengenalinya melalui beras kencur. Rempah ini sering digunakan untuk memberi kesegaran pada sayuran yang berkuah seperti sayur bayam dan jagung bening, dan begitu juga obat utama pembuatan jamu-jamu Melayu dan Indonesia. Antara bahan utamanya adalah kencur. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, kencur memiliki senyawa yang biasa diolah untuk mengobati penyakit kencing batu ataupun stone kidneys. Untuk memanfaatkannya, anda boleh mencuci 2 rimpang jari kencur terlebih dahulu, lalu memarutnya dan mencampurkannya dengan segelas air hangat. Sebelum meminumnya, saring ditapis dahulu dan tambahkan sedikit cubitan garam dan 1 sudu cangkir teh madu asli. Minumlah secara rutin sebanyak sehari sekali, secara teratur sebelum bersarapan hingga keadaan boleh membaik. Seterusnya, kencur juga ataupun jus kencur boleh mengobati kencing batu. Kencur memiliki senyawa yang biasa diolah untuk mengobati penyakit kencing batu. Yang untuk memanfaatkan, anda boleh mencuci 2 rimpang jari kencur, terlebih dahulu memarutnya dan mencampurkannya dengan segelas air hangat untuk dijadikan jus. Yang kelima, mengobati diarrhea. Orang yang mengalami cerit-berit. Gangguan pencernaan seperti diarrhea juga boleh diatasi dengan mengamalkan kencur. Kandungan anti-inflamasi dan antioksidan di dalamnya diyakini
boleh membantu meredakan, mengobati gangguan pencernaan seperti diarrhea. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, diarrhea, kencur boleh juga diolahkan sebagai obat luaran, external use untuk mengatasi sakit perut, lebih-lebih lagi di kalangan anak-anak kita ataupun bayi-bayi kita. Yang mana dengan caranya kita mencuci terlebih dahulu 2 rimpang kencur ataupun 2 siung bawang merah, diparut halus dan dicampurnya. Dan begitu juga dicampur 1 cangkir ataupun 1 sudu teh madu asli tadi. Seterusnya, marilah kita ambil rimpang yang kedua, yakni jahe merah ataupun halia merah, membantu atasi mual. Lebih-lebih lagi bagi orang yang wanita yang hamil. Rasa mual kerana perut bergas boleh jadi sebab menurun nafsu makan. Nafsu makan turun. Sebabnya perut terasa tidak nyaman. Jika kamu sering mengalami hal tersebut, anda boleh cuba mengatasinya dengan memakan jahe merah dan meningkatkan nafsu makan. Orang-orang Indonesia biasa minum jus jahe merah yang dipanggil bandrik, dicampur dengan gula teri ataupun gula Melaka, dijadikan jus. Lebih kurang 100 ml air panas, dicampurkan dengan parutan 3 ruas jahe merah dan dicampur dengan gula teri ataupun gula Melaka ataupun dipanggil raw sugar. Salah satu manfaat rempah-rempah untuk kesihatan adalah membantu menghilangkan gas yang berlebihan di saluran usus perut, insya-Allah taala. Maka inilah contohnya jahe merah ataupun halia merah yang jarang-jarang terdapat di daerah kita. Seterusnya, manfaat jahe merah mempunyai 7. Yang pertama, kalau diamalkan membuat jus ataupun dipanggil bandrik, menambahkan stamina, menghambat daripada jamur, pereda rasa sakit di mana-mana sahaja, sendi-sendi ataupun otot-otot, mengurangi risiko penyakit jantung insya-Allah, dan menjaga kesuburan bagi mereka yang boleh mempunyai zuriat. Yang keenam, mencegah bakteria pada mulut yang orang kena jamur ataupun bakteria pada mulutnya. Yang akhirnya bantu menurunkan berat badan. Jika diamalkan, dia boleh menurunkan berat badan dan menjaga kesihatan jantung. Seterusnya, jahe merah juga boleh menambahkan stamina. Sebagai obat untuk menambahkan stamina dan untuk menghilangkan nyeri rasa sakit di daerah otot-otot kita. Jahe merah ataupun halia merah dapat membantu mengurangi tingkat tekanan darah ataupun blood sugar level, meningkatkan aliran darah. Halia juga memiliki sifat anti-inflammation yang mungkin memiliki kesan menguntungkan pada orang yang mempunyai muscle pain ataupun nyeri otot. Ini sebagaimana dapat dalam artikel yang ditulis oleh Iftitah Nurul Laili. Seterusnya, kita mengambil manfaat kunyit untuk kesihatan. Kunyit juga seolah-olah serupa dengan jahe dan begitu juga dengan kencur. Ia merupakan salah satu rempah yang sangat banyak terdapat di Nusantara. Sejenis dengan spesies halia, temulawak, lengkuas, bahkan tidak sedikit yang menjadikannya sebagai herba tradisional dan membuat jamu. Tidak heran kerana manfaat tanaman rempah ini tidak hanya untuk masakan melainkan untuk kesihatan juga. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, manfaat kunyit antara lain yang paling sering diketahui oleh masyarakat umum adalah untuk ibu yang menyusu. Jika ibu yang menyusu mengurangi susunya, maka disuruh mengamalkan jus kunyit
insya-Allah ditambah sedikit 1 sudu teh, madu asli dan dibuatkan jus ataupun minuman. Seterusnya sahabat-sahabatku khazanah Islam, kunyit untuk kesihatan dikatakan turmeric for health. Kunyit memiliki sejumlah kandungan yang telah kita bincangkan dahulu. Zat warna curcumin, sebuah senyawa diethylphenate sekitar 3-4% yang terdiri daripada curcumin, ini warna-warna kuning. Kunyit putih, curcumin, dihydrocumin dan sebagainya. Ini adalah istilah-istilah botanik. Yang kedua, kunyit juga adalah minyak esensial yang boleh dilakukan untuk mereka yang mengalami sakit perut ataupun perut bermasalah kerana kunyit mengandungi turunan phenylpropana, tamarin, aryl tamarin, alpha tamarin dan beta tamarin. Seterusnya, manfaat kunyit mengandungi mineral, magnesium, iron, manganese, kalsium, sodium, potasium, lead, zinc, kobalt dan aluminium. Selama musim pandemik, penularan pandemik ini, kita memerlukan immune system, daya badan yang kuat. Maka di antaranya kita memerlukan mineral-mineral seperti magnesium, kalsium, sodium, potasium, zinc dan iron. Manfaat kunyit untuk kesihatan sudah tidak asing lagi bagi kita. Ia memiliki berbagai nutrisi sihat yang diperlukan oleh tubuh badan manusia. Antaranya adalah anti-inflammation atau peradangan. Kandungan minyak volatile dalam kunyit telah menunjukkan aktivitas anti-inflamasi yang signifikan dalam berbagai model eksperimen uji kaji dan penelitian scientifically proven tadi. Dalam banyak penelitian, kesan anti-inflamasi curcumin ini telah terbukti sebanding ubat hydrocortisone dan phenylmetazone sebagai anti-inflamasi seperti Motrin. Berbeza dengan ubatan-ubatan lain yang berhubung dengan kesan toksik yang bertujuan pembentukan ulkus, penurunan jumlah sel darah putih, pendarahan usus, curcumin tidak menghasilkan toksitas. Clinic studies ataupun scientifically studies have shown that curcumin in turmeric also exerts a very powerful antioxidant. Curcumin maknanya mineral kuning itu dapat melahirkan sesuatu yang sangat hebat, kesan antioksidan untuk pembuangan racun. Seterusnya, sahabat-sahabatku khazanah Islami, herbal yang keempat ataupun rempah ratus yang keempat adalah daun salam, kaya vitamin dan mineral. Tidak asing lagi bagi kita masakan-masakan kita orang-orang Melayu, orang Tionghoa, orang India, orang Itali dan begitu juga orang-orang Eropah. Daun rempah ini sering digunakan dalam keadaan segar, keadaan kering. Mahupun daun salam kering dipercayai dapat meningkatkan cita rasa masakan yang lebih hebat dan enak. Selain itu, tidak hanya digunakan dalam aneka masakan orang-orang Melayu sahaja, tapi masakan Italia. Mereka masak spaghetti. Selain mampu menyedapkan masakan, daun salam juga memiliki beragam manfaat yang baik untuk mereka, untuk kesihatan, lebih-lebih lagi penderita diabetes. Kandungan daun salam, sahabat-sahabatku khazanah Islam, manfaat daripada daun salam tak salah lagi mengetahui terlebih dahulu kandungan yang ada dalam tanaman herba yang satu ini. Daun salam ini memiliki beberapa vitamin dan senyawa, baik seperti vitamin B2, vitamin B3 dan vitamin C. Tannin, alkaloid, steroid, tryptophan dan flavonoid.
Kandungan ini yang membuat daun salam memiliki banyak khasiat bagi kesihatan dan lebih-lebih lagi blood circulation. Ini sebagaimana yang dikatakan oleh penulis Siti Nur Ainil dalam artikelnya yang dikandung dalam judul mengenai 17 manfaat daun salam untuk kesihatan tubuh anda. Senyawa organik dalam daun salam baik untuk menenangkan sakit perut. Selain itu ada juga enzim dalam daun salam yang memperlancarkan proses penyernaan, yang memudahkan proses diet ataupun orang yang mengalami masalah pencernaan ataupun buang air besar. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, manfaat rempah-rempah ini juga mampu mengeluarkan kolesterol jahat. Kolesterol jahat ini dalam sistem kardiovaskular yang berkaitan dengan jantung kita, yang berkaitan dengan kesihatan jantung dan menurunkan kadar stres. Penyakit asam urat ataupun gout merupakan penyakit yang menyerang persendian-persendian. Mereka yang menderita asam urat seringkali merasakan nyeri, sakit yang membuatkan kegiatan mereka terganggu dan terhambat. Kandungan asam urat yang tinggi membuat rasa nyeri terasa sangat menyakitinya. Untuk mengobati penyakit ini, bolehlah mengamalkan daun salam dan mencampurkannya dalam masakan kita setiap hari. Seterusnya, sahabat-sahabatku khazanah Islam, yang kelima adalah daun ketumbar, baik untuk menjaga kesihatan pencernaan. Anda pasti sering kesulitan membezakan antara daun ketumbar dengan daun seledri. Untuk mengenali keduanya ternyata cukup mudah. Daun ketumbar memiliki aroma yang cenderung lebih menyengat dan kuat, sedangkan daun seledri baunya sangat lembut. Cuba kita perhatikan perbezaan. Yang mana satu daun ketumbar dan yang mana satu daun seledri. Yang sebelah kanan saya ni yang agak besar, lebar adalah daun seledri. Yang sebelah kiri ni adalah daun ketumbar yang mewangikan setiap masakan, tak kira apa, lauk ataupun nasi. Lebih-lebih lagi orang memakan nasi mandi akan ditaburkan di atasnya. Manfaat daun ketumbar. Aroma tajam dan daun ketumbar ini ternyata menjadi kegemaran untuk beberapa masakan Asia seperti tom yum dan campuran daun kari. Setiap masakan tidak bererti kalau kita tak taburkan daun ketumbar. Juga sering dimanfaatkan untuk keperluan kesihatan sebab daun herba ini kaya dengan nutrisi, serat, fiber, zat besi, vitamin C, vitamin K dan protein yang baik untuk kesihatan kita. Dan begitu juga kita lihat daun ketumbar telah terbukti dapat menurunkan penyakit jantung ataupun meminimumkan dapat bertambah bila terdapat kebekuan darah. Apabila risiko penyakit jantung ini terdapat blood clot ataupun darah yang beku di saluran pembuluh darah kita, khabar baik untuk anda, penelitian dalam jurnal Current Cardiology Reviews menyebut bahawa daun ketumbar mungkin boleh menurunkan risiko tersebut insya-Allah. Dan yang akhir, daun ketumbar telah sejak lama digunakan sebagai ubat alami sakit kepala orang yang mengalami migrain ataupun gejala alergi hingga luka terbakar. Ternyata juga disebabkan kerana daun ketumbar mampu meredakan sakit dan peradangan tubuh badan. Ini semua scientifically proven. Yang keenam adalah raihan ataupun daun kemangi ataupun basil. Berguna untuk mencegah serangan jantung ataupun stroke dengan izin Allah. Daun kemangi ini ataupun raihan dalam bahasa Arab, basil dalam bahasa English, punya aroma yang khas menggoda. Bahan herba ini banyak digunakan dalam aneka olahan masakan terutama masyarakat Melayu, Thailand, China dan Eropah.
Dalam Al-Quran surah Rahman dikatakan wal habbu dzul asfi war rihan. Daun kemangi ini paling gemar dijadikan lalapan ataupun ulam-ulaman. Bagaimana rupa bentuknya? Cuba kita lihat. Inilah kemangi ataupun basil, selasih ataupun raihan. Dia ada 3 jenis. Ada European basil, atau ada Thai basil, dan begitu juga ada Malay basil yang biasa ditabur atas masakan laksa. Khasiat raihan atau basil menurut Ibn Qayyim Al-Jauzi, tanaman raihan merupakan gabungan daripada beberapa kualiti sebab pengaruh bumi yang dingin. Raihan boleh meringankan sakit kepala ataupun mempunyai daya pengiring yang amat kuat. Raihan ataupun basil ataupun daun kemangi menghentikan orang yang mengalami sakit cerit-berit, penyakit kuning, dan membuang panas dalaman ataupun wak basah jika seorang mencium bau ataupun aromaterapi. Baunya dapat melegakan jantung dan wabak, terutama ketika ditabur. Daun ini ditabur sekeliling rumah, maka anda akan dapat menikmati aroma baunya yang begitu nyaman. Basil kemangi ataupun selasih, selain harum daun kemangi, ia memiliki beberapa manfaat, di antaranya mengandungi beta-karotin yang menjaga sel-sel dalam tubuh badan kita, termasuk pembuluh darah dan radikal bebas. Beta-karotin juga dapat mencegah serangan jantung ataupun mencegah penyakit strok dengan izin Allah. Yang terakhir adalah antara rempah ratus Nusantara adalah kayu manis yang tidak asing bagi kita, yang dapat mengontrol kadar gula darah. Yang mana kayu manis ataupun dipanggil cinnamon yang biasa dimasak buat kuih, minuman, berbagai jenis masakan, lauk pauk, dan begitu juga nasi biryani yang tidak asing. Kayu manis memiliki aroma khas yang sedap. Dalam bahasa Inggeris dipanggil cinnamon. Tidak hanya mampu menambah kelazatan makanan, bahkan kayu manis juga dapat membantu mengontrol kadar gula darah. Apabila kita amalkan membuat jus kayu manis dicampur dengan lemon dan begitu juga halia, sedikit honey ataupun dipanggil madu asli, maka ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, sama ada rempah ratus, herba-herba, bumbu-bumbu dapur telah terbukti secara saintifik, dipanggil nutraceutical functional food, promotes health prevention instead of just via treatment. In this way, these foods offer a way to help solve the rapidly growing problem of the healthcare system. Yang mana makanan-makanan bumbu-bumbu nutraceutical ini, rempah ratus, ia telah menyelesaikan masalah penumbuhan dan begitu juga penjagaan kesihatan sistem kesihatan. Ribuan tahun herbal medicine dikatakan have been globally utilized, telah digunakan secara global, yakni rawatan tradisional untuk menyembuhkan berbagai macam jenis penyakit, kanser, termasuklah chemo prevention, a new approach for keeping cancer under control dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah 7 jenis bumbu-bumbu dapur yang boleh kita amalkan, dan pastikan bumbu-bumbu ini sentiasa ada di dalam dapur kita, rumah kita. Apakah dia? Yang mana tidak asing lagi bagi kita, yang kita nak pastikan tadi yang kita sebut. Yang pertama sekali adalah kencur, kunyit, halia merah, dan begitu juga daun salam, raihan, kemangi, dan sebagainya. Apabila diolah, insya-Allah ia menjadi makanan ataupun bumbu kesihatan untuk seisi keluarga dan begitu juga masyarakat kita. Amin ya rabbal alamin.
Selamat mencuba dan pastikan rempah ratus ini sentiasa berada di dapur kita. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Mari sama-sama kita berdoa agar Allah memberikan kita penawar. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi basari wa tahhir qalbi. Allahumma la Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla fa anta ya Allah taj'al al-huzna sahla. Bismillah arqiq min kulli shay'in yu'dhik wa min syarri kulli nafsin aw 'ainin. Allahu yashfik. Bismillah arqiq. Sehingga bertemu lagi sekali pada episod yang selanjutnya. Wallahu a'lam bisawab. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.